Assalamualaikum dan selamat malam kepada semua warga Maxima. Okey, sihat ke semua? Tak dengar. Sihat. Alhamdulillah. Okey, alhamdulillah. Sihat. So, saya harap semua orang pun dah dapat produk kita iaitu produk AFX. Kita dah mula menghantar produk AFX by batch. So, jika ada apa-apa pertanyaan ataupun yang ingin ditanya mengenai produk, boleh berhubung dengan saya ataupun Cik Mira. And then untuk produk CMX, kita akan bagi tahu produk penghantaran bila insya-Allah dalam bulan ni jugalah. So, saya harap semua orang dah bersedia untuk program pada malam ni. So far saya dapat feedback daripada semua orang, which is semua orang memang nak belajar mengenai design, buat design, buat video. And saya nampak banyak juga orang yang dah post mengenai dah pandai buat design sendiri. Betul tak? So, tanpa membuang masa lagi, malam ni kita teruskan macam mana cara nak buat poster yang menarik. So, kita bawa, tanpa membuang masa, kita bawa terus kita punya Cik Ashik daripada Creative Department kita. So, hi Ashik. Hai semua, Assalamualaikum. Hi Faz. Okay. So, Ashik, Faz, hari ni apa yang kita nak ajar ahli-ahli Maxima kita? Macam menarik topik malam ni. Okay, basically hari ni tentang macam mana kita nak buat design, iaitu poster. So, hari ni kita nak buat tentang poster lah. Menggunakan Canva. Canva. Okay, so siapa-siapa yang belum lagi download aplikasi Canva, boleh download dekat App Store ataupun Play Store aplikasi Canva. Okay, saya tulis ya dekat bawah ni, apps Canva. Just search sahaja Canva dekat App Store ataupun Play Store anda. And then, design yang menarik pada malam ni, kita ada buat tak untuk mereka semua ni latihan pada malam ni, Ashik? Pas? Ada. Okay. Sedikit, mula-mula sedikit penerangan tentang poster dan membuat design dulu. Lepas tu kita akan try buat latihan untuk semua orang. Okay. So pada malam ni, design yang terbaik, okay, kita pilih nak tak Ashik Faz, kita pilih design yang terbaik, kita akan bagi hadiah yang istimewa. Kita akan post terus ke rumah anda pada malam ni ya. So tanpa membuang masa, jom kita belajar macam mana nak buat poster dengan Faz dan Ashik. So bagi siapa-siapa yang belum lagi download aplikasi Canva, boleh download lah. Okay, okay, boleh saya share screen dulu? Boleh, Ashik. Okay, nampak tak? Belum nampak lagi. Nampak. Belum nampak. Okey. Okey. Okey, mula kita pada semua yang belum download, bolehlah download dulu aplikasi Canva. Di mana logo yang tertera ni, inilah adalah logo Canva. So, siapa-siapa yang boleh download, bolehlah download dan kita boleh try juga. Okay. Okay, kita ke seterusnya. Okay, saya nak bagi penerangan dulu tentang poster. Apa tu poster dan apa tujuan poster. Contoh poster ni kita boleh buat dekat WhatsApp, kita boleh iklan kat WhatsApp, kat Instagram ke, untuk poster Instagram, untuk poster Facebook. So macam-macam kita boleh buat dengan poster ni.
buat poster ni juga adalah seperti identiti kita untuk kita memperkenalkan diri kepada orang dan memperkenalkan apa-apa saja tentang bisnes ke ataupun produk ke apa yang kita nak promote kat orang. Okey. Seterusnya adalah jenis-jenis poster. Saya bagi tiga sampel, iaitu ada jenis poster iaitu tips tentang tips lah, tak kisah tips kesihatan, tips makanan, apa saja. Dan kedua ialah poster tentang motivasi, iaitu kita boleh bagi macam kita buat quotes ke ataupun motivasi kita yang kita rasa kita nak tulis sendiri, kita boleh jadikan dia poster untuk kita bagi ke orang, bagi orang tahu apa tu, apa yang kita nak sampaikan. Dan ketiga ialah seperti mana yang kita selalu nampak, iklan kan. Iklan ni banyak orang buat iklan sebagai poster untuk memperkenalkan produk baru ke ataupun sales, ada sale ke, mega sale. Okey, orang akan buat poster lah. Ini adalah tiga jenis contoh poster yang saya share dekat tuan-tuan. Okay, hari ni tak apa, kita buat, saya akan ajar macam mana cara nak buat tips poster ni. Okay. Dia agak simple tapi sebenarnya menggunakan banyak elemen jugalah untuk kita nak buat tips poster ni. Okay. Okay, saya boleh teruskan ke Canva. Saya share dekat phone. Okay. Nampak tak? Nampak kan? Okay. Okay, kita nak buat poster kan? Kita tekan kat, semua dah masuk ke kat laman web ataupun apps Canva ni. Semua boleh nampak? Nampak tak dekat belah atas ni? Bagi atas ni kita tulis poster. Okay, kita tekan kat poster ni. Okay. Dia banyak pilihan kan yang free ni. So hari ni saya ajar yang kita gunakan yang dah ada dalam Canva ni untuk kita buat poster kita, iaitu poster tips tentang kesihatan. Okay, ni dia. Okay, yang pertama iaitu bahagian atas ni, kita, macam mana kita nak tulis, apa yang perlu kita tulis kat bahagian atas ni, iaitu kita boleh bagi tahu ialah ini adalah tajuk kita lah, tajuk poster kita, kita nak promote ke, kita nak tulis apa ke, itu adalah tarikan pada orang untuk lihat poster kita. Contoh saya buat iaitu minda cerdas okey, inilah tips tajuk kita, tips yang utama minda cerdas otak sihat. Ini adalah tajuk poster kita lah. So orang akan nak bagi tahu kat orang, kita nak tunjukkan tips minda cerdas otak sihat. So so orang nampak lah, so orang akan baca. So yang kedua ni ialah bahagian itu sub tajuk, iaitu tajuk kecil. Tajuk kecil ni adalah iaitu ringkasan pada tajuk kita. Kita bagi macam pengenalan lah sikit pada apa yang tajuk kita, kenapa, apa minda cergas otak sihat ni kan.
is bukan penjagaan yang oh ya ya kena pakai kabel tu. Ada problem sikit. Ada technical issue sikit. Okey, kejap saya share balik. Kadang-kadang pentingnya untuk kita buat poster lifestyle tu nak bagi orang tak bosan. Betul tak Asyik? Sebab betul, daripada betul. Kita post pasal produk je dan bagi orang tahu juga apa yang mereka kena tahu mengenai kesihatan kita. Sebab kita kan buat bisnes mengenai produk suplemen kesihatan. So mestilah ada selit-selitkan juga tips-tips penjagaan untuk kesihatan kita. Betul tak Syed? Betul. Okay, ini okay, saya teruskan balik. Saya sambung balik. Okay, ini sub tajuk kita, iaitu tajuk kecil kita yang meringkaskan apa tajuk pada poster kita tu. So, minda memerlukan penjagaan yang amat penting untuk mengekalkan otak sihat. Okay, ini adalah ringkasan pada tajuk kita lah. Minda cergas, otak sihat. Okay. Dan okay, di bahagian tengah ni adalah iaitu isi kandungan lah pada poster kita, yang apa yang kita nak huraikan tentang minda cergas otak sihat ni. Menghuraikan lagi tentang tajuk poster kita tu. Yang pertama, ni tekan kat sini. Yang tips pertama, senaman. Senaman dan aktiviti. Okay. Ni yang pertama eh. Yang kedua, makanan bernutrisi. Dia boleh, kita boleh adjust kan. Nampak tak kotak ni, kita boleh adjustkan, besarkan sikit. Okay. Boleh tukar colour tak? Okay, boleh. Tapi kita isi dulu apa yang kita nak letak dalam poster kita. Ini yang ketiga. Okay. Kita dah dapat satu poster yang agak lengkap, belum tapi belum siap lagi. Iaitu ada isi kan, kita dah ada tajuk, dah ada subtajuk, dah ada isi kandungan pun dah ada. Di bahagian bawah ni pula, bahagian bawah ni kita letak kita punya orang panggil call to action. Kita nak bila orang lihat kita punya poster ni, kita the orang kata step yang terakhir lah. Kita nak mestilah kita nak ada connection ataupun orang berinteraksi dengan kita. Apa yang kita dah buat, apa yang kita dah poster, yang kita dah iklankan, kita dah bagi ke orang, kita mesti nak ada feedback daripada orang. So daripada situ kita letak kita punya call to action. Seperti apa call to action tu? Kita letak kita punya website ke, kan, website kita, nombor telefon boleh lah. Nombor telefon pun boleh, nombor telefon ke, Instagram ke, lagi orang kata lagi berkesan lah. Okay, orang terus WhatsApp kita ke, kita letak nombor nombor phone, IG ke, Facebook kita, macam-macam boleh, boleh buat call to action. Okay. Ini adalah contoh je lah. Okay. Ini
Itu pula kita nak letak apa ke. Anda pun keutamaan kami. Kita boleh letaklah kita punya kata-kata ke di bawah ni sebelum. Last kali tu call to action. Ya, letaklah nombor telefon. Contoh, okey. Okey, kita dah siap pun satu poster yang agak ringkas tapi padat. Semua ada. Kita ada tajuk, kita ada subtajuk, kita ada tips, kita ada isi kandungan dan kita ada juga call to action. Okey, tak sampai pun 5 minit dah boleh siap satu poster. Kan? Poster, tips, poster. Okey. Katakan kita nak ubahlah color, kita tak suka color brown ni, color coklat ni, kita nak ubahlah color dia kan. Okey. Okey. Kat bahagian bawah ni nampak tak? Ada edit, ada delete, duplicate, ada font, font size, ada color. Kita klik color ni. So, kita pilih lah color apa yang kita nak kan. Ni antara color yang dia dah bagi pun. Kita boleh tukar-tukar. Kita pun boleh pilih color. Di sini, dia agak gelap sikit. Okay. Klik done. Klik dekat tepi ni. Okay, dah. Okay. Yang kedua pun kita boleh tukar. Kita pergi kat bawah balik. Kita pergi dekat color. Kita pilih color yang dah ready ni. Dah ada pun. Dia automatic. Color yang kita select tadi kan? Ha, warna yang kita select tadi, kita dah yang pilih tadi, automatic je dah ada kah. So kita tak payah risau nak cari balik ke color apa. Ini pun kita tengok, okay. Kita juga boleh font size ke, kita boleh besarkan sikit. Kita besarkan sikit. Dan kita ubah balik color. Okay. Okay. Lengkap dah. So ada, kalaulah kita ada nak penambahan, penambahan lagi, kita boleh masukkan. Nampaklah butang bulat purple di bawah ni. Kita tekan. Dia ada keluar. Elemen. Ini ada elemen. Elemen ni ialah kita nak masukkan smiley ke ataupun emoji ataupun apa saja yang berkaitan. Yang pro tu boleh ambil tak? Yang pro yang ada crown tu. Yang crown tu? Haa. Oh, yang crown ni agak sukar sikit kalau sebab kita kena orang kata kena subscribe dulu apps ni sebab ia adalah berbayar. So kita guna yang free sebab free pun banyak juga free yang kita boleh guna. Yang free ni banyak. Make sure free sebab free pun dah banyak. Contohnya games. Macam lah. Okay. Contohnya macam ni. Elemen ni boleh masuk di dalam design kita tau. Okay. Kita boleh jadikan. So tak nampaklah terlalu boring poster kita. Dia menarik orang untuk lihat. Boleh ke kalau kita masukkan gambar Syed? Boleh masukkan gambar apa-apa saja gambar. Macam biasa kita tekan kat bawah ni, kat bahagian bulat tu. So di atas ni ada, kita boleh choose fotografi, video. Atau elemen-elemen. So ni contoh adalah gambar. Kalau kita nak masukkan gambar kita, kat bawah ni ada ruang upload. Nampak tak gambar awan ni? Gambar upload ni. Yang bentuk awan yang macam ada anak panah tu kan? Ya, ada anak panah. Okay. Nampak tak? Bawah tu. Ini contoh. Contohlah makanan bernutrisi. Saya masukkan BRX.
So kita boleh adjust, nampak dia kotak ni. Kita boleh kecilkan, letak kat bawah ni. Kena bernutrisi. Okay. Siapkan yang senama fizikal ni. Kita tambah. Okay, kita balik ke elemen. Di bawah ni ada elemen yang macam ada kotak, love, bulat. Okay, kita type kat atas ruang tu. Exercise. So apa yang dia bagi? Ha. Okay. Nampak menarik kan? Okay. Okay, faham? Ada apa pertanyaan lagi? Ataupun nak tanya saya? Yang okay, jika apa, ada apa-apa pertanyaan, boleh buka mic, tanya ataupun boleh tulis di ruangan chat dekat bawah tu. Sebab kita nak belajar kan, so kita boleh berinteraksi lah. Okay Asyik, masih tak ada pertanyaan, so saya rasa semua faham. Jadi boleh terus ke okay, yang seterusnya, pelajaran yang seterusnya. Okay. Kalau tambah shadow ke kat belakang ke, tambah efek tu boleh tak dekat tab? Boleh, tapi di Canva ni macam-macam kita boleh pilih. Kita nak tambah apa saja, nak tambah efek ke. Nampak ni di sini ada banyak choice. Iaitu yang penting anda kena tekan bulat purple ni. Anda pilih dekat atas ni. Ada all, grafik, video, audio. So macam ni lah, macam crown ni jangan pilih sebab dia berbayar. Kita ambil yang free je. Kita ambil yang free. Okay, senang. Senang je. Ya, bayar. Okay Asyik, macam ada pertanyaan ni. Macam mana cara untuk tukar background? Okay, tukar background. Good question. Okay. Kita nak tukar background dia. Nampak ni, saya klik ni. Dia akan jemak warna hijau ni. Kita tukar. Nampak di bawah. Dia terus akan keluar kat bawah ni macam-macam. Okay. Tekan ni. Tambah. Background. Type je background. Contoh saya ambil background ni, jadi free. Okay. Nampak tak bulat, ada bulat ni adalah untuk adjust kita untuk pusing kan dia. Untuk. Okay. Okay. Macam mana kita nak replace dia ke belakang? Ya, kita boleh movekan dia ke belakang. Baik, belakang. Position. Oh, okay. Nice. Okay, kat bawah ni ada choose. Ada pilihan macam-macam pilihan, nak effect, filter, crop. Tapi kita nak pindahkan yang background yang kita pilih tu ke belakang. So kita ambil ni, position. Kita slide. Okay, kita pilih position. Okay, ada forward, to front, backward, to back. Ada align, kita ambil to back.
So dia dah ke belakang. Terus dia akan ke belakang. So apa yang kita tulis tadi dah jelas lah. Okay. Okay, dah siap satu poster yang ringkas tapi semua ada. Call to action. Yeah? Kalau background tu kita nak kasi reduce sikit dia punya opacity boleh tak? Okay, kita nak kurangkan lah. Kita rasa macam too bright kan? Transparency. Okay, dia terlampau cerah. Okay. Kita pergi dekat adjust. Okay. Adjustment. Oh, sorry. Transparency. Transparency. Okay, okay, ni. The slide jadi transparency. Yang ada kotak-kotak ni. Okay, kita lowkan je. Kita slide, kita lowkan je. Sebab dia akan warna je. Automatically dia akan cerah. Okay, dah siap. Okay. Okay. Last, ada soalan tadi tu. Puan Hasanah. Puan Hasanah. Hasanah. Okey. Okey. Ada lagi persoalan? Ada yang tak faham boleh saya saya jelaskan? Kalau tak faham boleh saya ulang balik untuk jelas. Okey, jika ada pertanyaan ataupun soalan boleh tekan dekat apa mute tu, tekan unmute ataupun boleh tulis dekat ruangan chat. Ada soalan tak? Okey, nampaknya macam tak ada. So Hashi, kita boleh teruskan. Okey, seterusnya macam mana kita nak bagi diorang try lah. Kita dah ajar, saya dah terangkan. Boleh buat guna laptop ke? Tak, saya tak guna laptop. Saya guna phone saja. Ini adalah phone saja. Kalau nak guna laptop pun boleh. Kita pulang boleh. Lagi senang. Tapi macam saya gunakan laptop. Saya gunakan phone. Okey, daripada Encik Muhammad Karis, dia tanya boleh buat sekali lagi. Okey, boleh, boleh. Boleh saja. Okey. Buat balik dari awal eh. Okay. Saya dah start daripada awal balik eh. Okay, ni daripada ruang depan apps Canva tu. Nampak ni ada pilihan dekat atas. Instagram post, poster, presentation. Tapi kita nak buat poster kan. Tips poster kesihatan. Dia pilih poster. Bila dia, kita tekan poster tu, kita banyak pilihan yang dah Canva bagi kita secara free. Free je. Okay, kita pilih. Ambil yang free sahaja. Jangan ambil yang ada crown, yang ada pro. Pilih. Macam tadi. Okay, saya pilih yang ni. Saya pilih ni. Okay. Di sini poster yang dia dah bagi pun dah lengkap, dah ada tajuk, dah ada sub tajuk, dah ada isi kandungan, dah ada call to action. Cuma kita perlu ubah aja kita punya sendiri. Tajuk kita lah. Tajuk pada malam ni saya pilih minda cergas. Oh tak. Ha. Right.
Done. Okay. Dua lah tajuk dia. Kita punya tajuk kedua, sub tajuk lah. Iaitu huraian kepada tajuk utama. Okay. Tekan dekat font tu yang dia dah tulis tu, keluar macam ni. So, kita ubah. Okay. Ya, sub tajuk pun kita dah selesai. Minda memerlukan penjagaan yang amat penting untuk kekal sihat. Okay. Kita punya poster ni lah, poster tips. So pertama sekali, tips yang pertama untuk minda cergas otak sihat, senam, bersenam. Senaman the activity, activity physical. Kedua, dia tulis dulu apa isi kandungan yang kita nak tulis, kita selesaikan, kita ubah balik apa yang Canva dah beri, kita ubah, kita masukkan isi kandungan kita. Okay. Ni kita tulislah kita punya headline atau punya tagline. And the last, yang terakhir sekali, yang paling penting ni, paling penting, call to action. Kita punya pengenalan diri lah, ataupun untuk orang kontak kita, kontak, nak beli barang kita. Kontak kita untuk apa-apa. Seperti website. Nombor phone pun boleh. IG ke? Okay. Okay. Lengkap pun satu. Tapi ada kekurangan sikit. Yang font ni kita tak menarik lah. Kita klik dekat font ni. Nampak tu? So ada keluar di bawah ni, kat bawah sekali. So kita ubah kita punya color. Ini nak warna yang gelap sikit. Okay, dah. Terus dia akan ubah. Done. Yang kedua pun sama. Pergi balik kat bawah, tekan saja dekat kataan tu. Kita pergi pilih color. Pilih kali yang tadi yang kita dah pilih tu. Rasa nak besarkan pun boleh. Bagi dekat font size. Besarkan sikit. Ya. Dekat sini pun kita besarkan sikit. Pun. Pilih color. Then font size. Oh, okay. Dah siap. So, jadi kita nak tambah apa lagi? Kita tambah agak, tambah sikit, iaitu gambar. Kita pilih gambar yang dah ada di dalam Canva ni. Kita pergi kat bulat ni. Bulat purple bawah sekali.
So kita pilih element. Make sure ada dekat bawah ni kita ada upload text, pilih element. Kita type dekat dalam ruang putih atas ni, kita type game. Contoh games. Apa? Kalau letak yang tu yang bergerak tu boleh tak? Yang animation tu. Boleh juga. Contohlah kita nak nampak dia ada gerak-gerak sikit poster kita kan. Okay. Nampak dia akan keluar. Kita adjust kita punya size. Dengan tarik dekat bucu ni, dia akan keluar bucu kotak ni. Okay. Okay. Ni bulat ni ialah kita punya position element tu. Done. Oh sorry. Kita nak tambah lagi lah. Okay, tambah lagi kat bulat ni. Pergi kat bulat tu balik. Pergi kat element. Kita type nutrition. Keluar macam ni. Kita pilih. So kita tambah lagi, tekan dekat bulat, purple bulat ni lagi. Make sure element dan type healthy, contoh healthy. Okey, dah siap. Dah siap satu poster yang ringkas dan padat. Okey, jelas? Pada Cik Muhammad Khairis. So, ada apa pertanyaan boleh tanya saya. Saya akan terangkan. Ada pertanyaan tak? Jika ada pertanyaan, boleh tekan butang unmute ataupun boleh tulis dekat chat. Okey, jelas. Terima jelas. Kasih. Okey. Okey. So, jadi kita boleh, rasanya kita boleh bagi masa untuk siapa-siapa nak share ataupun yang dah try, yang boleh share kepada kita. Dari apa yang tuan-tuan dah faham, tuan-tuan boleh try dekat Canva apps Canva tu, boleh share kat kita orang. Yes, betul, boleh buat design anda and then boleh hantar dekat nombor telefon saya 0162311057. Boleh WhatsApp saya design yang anda dah buat. So, design yang terbaik kita akan bagi pemenang. Kita pilih seorang malam ni. Boleh tak Ashik Fas? Boleh. Okay. Ada yang menarik tu. Betul. Jika anda nak buat design, boleh hantar dekat nombor telefon saya. Saya repeat lagi dekat WhatsApp 0162311057. Okay, kita bagi 15 minit untuk anda buat design poster anda. Kita tengok design yang menarik pada malam ni dan kita akan umumkan pemenangnya. 15 minit. Cik, sebelum kita tunggu design daripada mereka, what if kalau kita modified design tu, macam kita boleh tak kita tukar dia punya color kat belakang tu? Contohnya color dekat apa, nombor 1, nombor 2, nombor 3 tu yang bulat-bulat tu, atau layout belakang boleh tukar tak? Boleh. Kita try dulu kan. Kita try sambil-sambil kita tunggu diorang siapkan design diorang. Kita boleh try juga.
Okay, kita try. Kita nak tukar colour Faiz. Boleh. Okay. So, kita tekan dekat elemen ni semua ni. Elemen ni boleh bertukar. Okay. Bila kita tekan. Nampak tu? Jangan akan mark. So, di bawah ni ada ruangan untuk kita mengubah dia. Colour. Kita boleh ubah colour dia. Kita warna biru lah. Biru kan. Oh, biru. Tak apa-apa menarik. So, kita pilih warna yang agak dull sikit. Okay. Di dalam telefon kan, so kita kena mungkin tengok pada design lah. Boleh terang, boleh color yang dull. Mengikut kesesuaian masing-masing. Masing-masing ada cita rasa tersendiri. So, kita boleh ubah. Jangan risau, benda ni boleh diubah sesuai. Sambil-sambil kita buat design tu, kita buat design poster tu, siapa-siapa yang ada soalan boleh tanya Cik Asyik ataupun Faz. So kita boleh belajar and kita boleh upload apa ni design poster yang menarik lepas ni. Saya tak sabar nak tunggu design Puan Hasnah ni. Cantik kalau guna tadi. Nasib. Ya. Kalau nak save tu macam mana? Nak macam mana? Design ni kita dah siap, pasal kita nak save dia macam mana? Cara untuk save design tu. Oh, kita nak share. Okay, sorry. Kita nak share dekat kita punya Facebook, kita nak share dekat kita punya WhatsApp group. Kan, hari-hari kita nak post poster pasal tips. Okay, nampak tak di ruang atas sekali? Yang di hujung ni ada tanda arrow ke atas. Okay. Arrow ke atas dekat color purple. Atas. Ya, atas. Di hujung. Okay, hujung. Nampak. Kita tekan tu. So, kita ada diberi pilihan. Kita nak save dalam phone. Saya rasa paling senang kita save pada phone kita, dalam phone kita lah. So, kita nak save dalam phone kita, kita tekan save as. Ni, ni. Save as. Save as. Okay. Dia ada pilihan type of file. So, kita pilih standard. JPEG. PNG. Dia ada JPEG, PDF. So, standard kita bagi JPEG dia lah. Okay. Untuk sesuai untuk mana-mana platform. So, dia dah keluar. So, just download. So Canva akan download kita punya poster tu ke dalam phone kita. So dia bagi notice lagi. So kita kalau iPhone dia save to image lah, save mesh. Okay. Dan your save design dah siap. So kita boleh tengok dia akan keluar di dalam phone kita. Tadang. Okay. So dari bila dah masuk dalam phone ni, senanglah kita nak upload dekat Facebook ke, dekat WhatsApp group ke, kita nak share dekat orang, share kita punya tips harian kita. So dia amat memudahkan kita bila kita dah ada dalam phone kita. Okay. Ada design, ada dapat design dah? Belum? Dah? Kita masih lagi menunggu design.
Okey. Okey, saya akan sharekan dekat nombor Asyik ya. Sekejap ya. Okey, so so far kita dah ada 3 design. Wah, ini ini amat menarik. Amalkan gaya untuk set. Yes. Yeah. Yes, this matching.com. Yeah. Ni dah expert ni. Daripada siapa ni? Yang tu kita dapat daripada Puan Sukarni. Wow. Copywriting pun. Okay. Copywriting pun baik. Design cantik. Copywriting pun baik. So ini membuatkan orang lagi, orang kata, menarik orang untuk baca. Cantik. Tahniah, tahniah. Okay. Yang kedua kita tengok ni. Wah, ini ni pun not bad. Okey, cantik. Ini daripada Kak Mai kita. Kak Mai Zurami. Kak ini, Mai dah expert ni. Ingat perkataan ini. Earn. Exercise. Attitude yang positif. Rehat yang cukup. Nutrisi yang terbaik. Oh. Hebat, hebat, hebat. Tahniah, tahniah. Hebat. Tahniah Kak Mai. Okay, yang ketiga kita tengok. Yang okay, ni maka daripada Kak Saumi. Okay. Baik. Okay, mudah difahami. Kempah ni mudah untuk kita. Kita tak perlu nak. Kalau ada kemampuan bolehlah buat subscribe ataupun berbayar. Tapi kalau tiada kemampuan, kita boleh gunakan platform ni dengan free. Kita boleh explore. Macam-macam kita boleh buat. Even free, kita macam-macam boleh buat. Okay. Ni tiga-tiga sampel ni semua video ni. Ah. Ah, dah expert dah ni. So even percuma pun kita boleh, kalau kita pandai explore, kita boleh dapat design yang menarik, betul tak? Betul. Ya, ya, ya. Tak apa, biarlah orang kata nampak simple, nampak tak orang kata tak professional, tapi even kita buat. Bila kita buat, kita post, lama-lama kita tahu tahap kemampuan kita tu. Lagi-lagi, ada lagi Puan Hasna. Puan Hasna Al-Fadi. So sekarang kita baru ada 3, kita baru terima 3 design sahaja. Mungkin mereka tengah buat lagi tu. Kita tunggu lagi. Jika anda nak hantar design poster anda pada malam ni, anda boleh hantar dekat nombor telefon WhatsApp saya 016-231-1057. So kita akan pilih salah seorang design yang terbaik pada malam ni and kita akan bagi giveaway. Di sini saya nak bagi tahu mana yang tak dapat nak catch up balik apa yang kita orang ajar ni. Kita orang akan upload di YouTube. Di YouTube channel kita orang. Itu Maxima Live. Ya, Maxima Live. Maxima. Dalam ya. Playlist Maxima Live. Dalam playlist Maxima Live di YouTube. So tuan-tuan boleh tengok balik dan study balik apa yang event-event malam yang Maxima buat, di situ kami upload semula. So boleh, tuan-tuan boleh dengar balik lah di YouTube. Yes, pastikan like and subscribe. Ya, pasti like and subscribe and share. Bagi share dekat orang macam orang nak tahu kan. Sebab semua program malam kita adalah ilmu untuk dikongsikan kepada semua orang, kenalan dan keluarga anda. Sebab ianya adalah percuma. So jika kita ada program malam juga, anda boleh membawa keluarga dan kenalan anda untuk sertai kita juga. Okay, so ada lagi tak yang nak hantar design?
ada design baru? Belum lagi. Sambil-sambil kita nak tunggu pun, siapa-siapa yang ada pertanyaan nak tanya Ashik dan Fas, anda boleh tekan butang unmute ataupun anda boleh tulis dekat ruangan chat. Tuan Khalid, macam mana? Boleh buat design? Tunjuklah sikit pun Tuan Khalid, design. Boleh tu. Jangan segan. Kita sebenarnya masih lagi menunggu design Kak Asnah ni. Ha. Alah tuan, boleh je, boleh buat. Semua boleh buat ni. Boleh buat, tak ada masalah. Slow-slow. Tak faham saja, tenang. Tak apa, semua belajar slow-slow. Nanti apa-apa, boleh cuba. Boleh-boleh. Tengokkan. Tengok kat YouTube, kita orang kat Maxima punya YouTube, boleh tengok. Dari situ, kita orang akan masukkan balik video-video yang kita orang ajar ni. So, daripada situ, tuan-tuan boleh tengok lah. Dan buat and practice. Make sure practice. Yang penting okay. Practice. Okay, kita dah terima satu lagi design daripada Dolly. Okay. Puan Dolly. Okay, Nasheed boleh sharekan design Dolly, Puan Dolly. Okay, tengok. Wah, minda cegah otak saya. Biarlah mampu melakukan lebih daripada sekadar meningkatkan aliran darah ke otak. Yes, betul. Antioksidan, fungsi kognitif, meningkatkan ingatan. Yes, jelas. Dan call to action, lengkap pun. Okay, menarik. Okay Ashik, Fas, adakah dalam sesuatu design tu dia punya copywriting memainkan peranan? Copywriting tu memainkan peranan untuk kita punya customer lah, untuk beri diorang confident terhadap kita punya produk. Kalau macam copywriting kita pun macam belilah barang saya sekarang, tak ada terangkan apa-apa any informasi ataupun detail, so kita punya customer pun macam tak ada inisiatif lah untuk membeli barang kita. Betul tu. Copywriting yang menarik, yang orang kata mudah orang faham, mudah orang ingat, itulah copywriting yang amat terbaik lah. So dari segi poster ni ataupun barang iklan, kita mesti bagi tahu secara ringkas dan mudah orang fahami. Itu adalah kata benda yang terbaik lah. Yang penting call to action kita. So orang nak berinteraksi dengan kita, orang nak refer balik, orang nak tanya kita macam mana. Itu adalah penting. Ya, penting call to action sebab orang nak cari kita. So dekat ruangan chat tu, Fas ada sharekan link YouTube yang mana dah terlepas video-video ataupun program yang sebelum ni. Anda boleh klik dekat link tu ataupun boleh pergi dekat kita punya YouTube channel Maxima Official. So, kita masih lagi tunggu design poster pada malam ni. Ada lagi tak yang hantar?
Kita tunggu lagi dalam 5 minit. Okay. So, sebarang pertanyaan tentang poster, penerangan poster ni, boleh tanya saya. InsyaAllah saya boleh uraikan. Saya disediakan link yang dekat chat room dulu. Siapa-siapa yang selepas kita punya event pada 2 bulan lepas boleh rujuk pada link yang telah saya sediakan dalam link tu ke YouTube Maxima. So boleh follow lah dia punya part 1, part 2, video pun ada, design pun ada. So tuan-puan bolehlah buat rujukan di situ. So nanti tak ada masalah untuk belajar ni, merangkak ke, berlari ke, semua boleh buat. Sebab Canva ni antara software yang paling mudah untuk buat design. Mana Puan Hasnah ni? Saya tunggu Puan Hasnah ni. Jangan lupa subscribe ataupun like ataupun share YouTube Maxima. Okay, so kita berkongsi bersama ilmu. Walaupun sedikit, kita orang amat hargai. Tolong share YouTube and like. Okay, so setakat pukul 10.12 minit, kita baru ada 4 video sahaja. Okay. So jika ada video, okay, kita dah dapat video daripada Kak Asna. Okay. Wah. Yeah. Cantik lah Abang Asna. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Patutlah punya sangat. Kak Asna makin improve. Ada improvement. Walaupun sebulan kita tak berjumpa. Ini dah makin improve. Ada part 1, part 2. Alhamdulillah bagus. Terima kasih. Okay, apa yang menarik tentang poster Kak Asna yang kita tengok ni kan, dia siap ada timing untuk WhatsApp. 10 pagi hingga 3 petang. Ya, betul. Itu adalah prioriti pada seseorang lah. Okay. Kadang-kadang waktu diorang berbisnes lah kan, waktu diorang berniaga, iaitu pukul 10 hingga pukul 3. Bagus. So orang akan alert, orang akan faham, oh, waktu ni lah untuk dia berkomunikasi dengan Kak Asna. Okay. Bagus. Dia punya tajuk kan. Terima kasih. Lupa nak buang apa tu, Canva punya tulisan kat bawah tu. Mana Kak? Tak ada pun. Tak ada pun. Tak ada lah Kak. Okey dah. Tak ada. Oh, Shazam okay. Buang apa? Tadi lupa nak buang. Tak ada Kak. Okey dah. Tak ada. Okey je. Tak ada Kak. Tak ada. Memang tak ada. Okey je. Akak terus share daripada Canva ke? Hantar ke WhatsApp terus. Download. Akak tekan save dulu tak? Tekan. Cantik. Akak dah expert ni. Cantik-cantik. Tanya. Semua dah boleh buat video ni. Kita tak ada video lagi ni. Nak tanya, kalau tulisan penerangan tajuk utama tu, dia boleh duduk atas kan? Atas ke bawah ke tajuk kecil? Boleh Kak. Bagi bagi saya, yang penting iaitu kalau benda tu, contohlah kita tajuk kita tu kan, kita nak bagi orang
jelas. So bagi kita benda tu besar walaupun dekat mana pun. So itu orang panggil pandangan kita kan, pandangan mata kita terhadap poster ke sesuatu poster. Dia akan nampak benda yang besar dulu kan. So tak adalah terlalu besar ataupun macam pelik, tapi bersesuaian lah. Okay. Boleh je. Kalau contoh ni akak ni bukan adalah fitness center ni pun tak ada pun sebenarnya. Kalau contoh kita buat fitness center ni, kita nak jual produk, sesuai ke kita masukkan sekali? Itu tak bersesuaian kak. Akak tak boleh, sesuai kan? Tak sesuai. Akak boleh ubah mungkin healthy care supply ke ataupun something lah macam tu. Sebab fitness center ni adalah dia dah masuk lain. Itu je. Itulah. Sebab sebab kita kan produk. Tadi dah tak sempat nak tu, dah tulis ayat tu, dah tulis-tulis cara nak selesai stress tu macam kosong ni kan. Tapi kita kan produk, ada produk. Faham. Apa, kan? Apa. Tanya tapi, tu tak sesuai kan? Tak sesuai. Sebab kita ni nak bagi bagi tahu kat orang kan apa kita buat, tapi make sure benda tu adalah betul lah. Contoh kita jual produk, kita tulis kita jual produk. Kita bukan buat benda lain. Kalau macam untuk yang kau buat iklan ni, kalau buang gambar produk tu okey kot? Boleh, tak kisah. Contoh akak ada tips ataupun ada motivasi untuk orang, untuk kita share kat orang pun akak boleh buat. Kan? Okay. Hari-hari post satu, okay, share hari ni nak share pasal contohlah keindahan alam. So akak tulis, so akak boleh share. Esok pula akak nak share pasal tips kehidupan, tips kesihatan. Okay, akak pun boleh share. Okay. So orang akan nampak ah, orang akan nampak kita punya orang kata identiti kita. So orang pun faham kita apa kita buat. Okay, terima kasih. Sama. Okay, so mungkin kita boleh tunggu satu lagi design daripada Encik Hafiz. Ha, dia cakap dia nak kongsikan dia punya task. So saya masih lagi menunggu design daripada Encik Hafiz. Wah, ini ke? Ya, betul. Ni adalah daripada design daripada Encik Hafiz. Okey, boleh. Okey, apa yang saya boleh komen dekat sini, secara menyeluruhnya okey. Cuma cuba elakkan warna yang blocking ah. Contohnya tulisan ni janganlah hitam. Sebab belakang pun dah background dah agak gelap. So kalau boleh tulisan tu yang cerah. So orang akan jelas untuk baca. Tapi secara menyeluruhnya okey. Semua lengkap, ada tajuk, ada sub tajuk, ada isi kandungan dan call to action pun ada. Cukup. Tapi adakah dekat dalam poster tu kita boleh letak link ataupun direct tu nombor telefon? Sebabnya link untuk link dekat dalam gambar kita boleh tekan kan? So apa komen? Okey, kalau macam link ke apa, kalau boleh spreadkan lah, bezakan. So, contohnya poster dan contohnya di WhatsApp ke ataupun di Telegram ke, kita upload gambar poster kita dan kita sertakan sekali dengan link. Kalau kita ada website ke ataupun apa-apa, kita sertakan link. Boleh tulis, tulis sekali tulis dan kita sertakan sekali link tu. So lagi senang, lagi mudah. Okay, ada siapa-siapa nak hantar lagi design poster untuk malam ni sebelum kita umumkan pemenang? Okay, Asyik dengan Fas, saya rasa dah ada pemenang ke? Ada? Kita nak pilih satu saja.
Okey, satu sahaja. Okey. Kita tengok earn. Bagi Fas, bagaimana Fas? Yang mana satu Fas? Pasti capai kesihatan tubuh optimum pun okey. Sekejap. Confused lah. Tak tahu nak pilih mana satu. Yalah, semuanya. Cantik. Cantik, menarik. Tak tahu lah. Nak pilih mana satu ni. Okey, saya secara jujurnya saya pilih yang inilah. Yang first kali. Bagaimana penilaian Faz dan Syaza? Adakah setuju dengan saya untuk saya pilih yang nombor satu ni sebagai pemenang malam ni? Yes, setuju, sebab dia punya copywriting tu dia macam banyak menerangkan. Kiranya tajuk dan copywriting dia tu kena. Okay. Macam mana komen Faz? Okey. Setuju. Okay, saya pilih yang nombor satu ni. Yang lain menarik. Tapi yang ni kita pilih yang nombor satu lah. Tapi jangan putus asa. Cuba buat lagi. Dan simpan. Simpan sebagai untuk guna untuk akan datang. So benda ni semua boleh simpan. Ni adalah data, ni adalah kita punya maklumat yang kita boleh kongsikan untuk masa depan kita lah. So ada kita jumpa orang ke kita nak share. So simpan benda ni. Yang dah buat ni boleh simpan. Jangan buang, jangan abaikan. Boleh practice dan buat lagi. Okay. Kita boleh keep practice lah. Okay. Kepada Kak Sukarni, boleh WhatsAppkan saya details alamat untuk kita postkan hadiah. Okay. So jangan lupa minggu depan kita akan belajar lagi. Okay. So minggu depan kita nak belajar mengenai apa pula Faz Asyik dalam program at Sempower. Depan kita belajar buat video pula. Tapi nampak gaya hari ni dah semua dah pandai buat video ni. So minggu depan kita buat video juga. Tapi kita pergi susah sikit lah. Lain sikit lah, lain sikit. InsyaAllah kita akan cuba. Kita akan cuba ajar. Mampu mana yang kita boleh ajar. InsyaAllah kita akan ajar. So untuk pengakhiran kata malam ni, saya ucapkan terima kasih yang mana melibatkan diri pada malam ni untuk cuba. So pesanan saya, jangan berhenti mencuba. So sentiasa praktis buat. So walaupun simple, buat je dan simpan. Buat dan simpan. So kita boleh share dengan orang. Dah tak banyak berhenti lah. Apa tu? Tak dengar. Okay. Itu sajalah daripada saya. Terima kasih banyak. So bagi Syaza. Faz, ada apa-apa nak cakap? Okay. Terima kasih semua atas yang baik. Terima kasih semua atas sokongan anda dan buat design tu. So kami seronok lah tengok semua. Dah boleh buat design, buat video semua. So kita jumpa minggu depan. Minta maaf apa salah silap daripada kami. Okay, so kita ada berita gembira. Pada siapa-siapa yang selalu melibatkan diri dalam program untuk bulan September, kita akan pilih nama-nama yang selalu masuk dalam program kita untuk memenangi giveaway daripada Maxima. So stay tuned untuk program bulan September ni. Dan besok kita jumpa lagi dalam program Sembang Nutrisi dekat Facebook Live. Anda juga boleh sharekan link setiap program kepada keluarga dan kenalan anda. And jika ada apa-apa pertanyaan, anda boleh WhatsApp kepada saya ataupun Miss Mira. Kita boleh reply, kita boleh communicate lah
ada pertanyaan ataupun cadangan, insyaAllah kita akan improve untuk bagi anda yang terbaik.